Okey, alhamdulillah. Okey, so topik polinomial ya. So kita lihat pada soalan pertama. So simple je. Ini untuk soalan UPS, soalan simple saja. Okey, so soalan yang pertama iaitu if px is equal to 4x minus 5, qx is equal to 5x squared minus 3x minus 1. So find px minus qx. So very easy lah. Okey, so tak payah tunjuk pun tak apa ni. Tapi tunjuklah px tolak qx. So bila px tolak qx, so px adalah 4x minus 5. So kita didapkan dengan qx. So kat sini penting kena ada bracket. So kalau tak ada bracket, kamu akan salah kira lah. So dia akan simbol berubah lah. So 5x squared minus 3x minus 1. Dan kita open bracket dahulu lah. fx minus 5 minus 5x squared plus 3x plus 1. Then, macam mana tengok kita boleh simplify ke tak? Kalau tak boleh simplify, kita biarkan je. Ada tak benda yang kita boleh simplify kan? So, kalau tengok, for x kita boleh tambahkan dengan 3x. So, dia akan jadi 7x. And then, negative 5 plus 1. So, dia akan jadi negative 4. Minus 5x squared. Okay. So, macam tu lah. Boleh? So, rasa ni yang paling simplest form lah. Ada masalah tak? Ada yang tak faham? Okay. Kalau ada, shout. And kalau tak ada pun, respon lah. At least saya tahu. Boleh. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Boleh, sir. Bye. Semangat lah sikit korang ni. Tak apa. Dah nak jumpa saya minggu depan. Minggu ni last kita ni. Online. Apa yang dah balik tu boleh jumpa next week. Okay. So given 3x. Question tu eh. Given 3x minus 2 is a factor of px is equal to 6x cubed minus 7x squared minus x plus 2. He state all the zeros of px. Okay. So dia kata dia dah given one of the factor eh. Iaitu 3x minus 2 dan ni adalah polynomial function ya. Okay, mudah je. Okay, so kalau kita punya PS adalah soalan apa? Subjektif ke objektif? Objektif. Okay, so perlu ke saya nak buat long division? Yalah, ikut tak. Soalan. Ikut soalan ni, ni adalah kita punya divisor. Ni DX kita. So, untuk dapatkan 0 yang lain, kita kena buat long division betul tak? So kalau macam ni, kalau adjektif, jangan buang masa. Tak perlu pun buat long division. So kita boleh terus guna apa? Guna apa kat sini? Calculator. Boleh tak seorang factorize kan? 6x cube minus 7x squared minus x plus 2. Masukkan nilai dalam calculator. Dapat apa dia punya zeros. Hello, hello. Dengar ke? Asa dapat negatif 1 per 2. Okay. 1. Lepas tu 2 per 3. Okay. So bila zeros, biasa jawapan zeros ni kita terus senaraikan dalam bentuk ni ayat je. Zeros, apa tadi? Sorry, Nivia ulang semula. Negatif 1 over 2. Negatif 1 per 2. And then? 1. And then 2 per 3. 2 per 3. So, just terus dapatkan jawapan. Tak. Walaupun kalau cara jawab yang sebenar dalam assignment nanti, kamu tak boleh guna calculator direct macam ni. Kamu kena tunjukkan long division. Tapi ni soalan objektif kan? So, buat apa nak buang masa? Kita just gunakan calculator. Boleh? So, terus dapatkan jawapan dia macam ni. Boleh? Boleh ke tak? Boleh, sir. Okay, boleh, sir. Okay, thank you. So, the next one. The polynomial. Polynomial 2x cubed minus 9x squared plus 3x plus b has a remainder negative 54 when divided by x plus 2. Find the value of b. So, ni kita boleh guna remainder theorem. Okay. So, dia kata kat sini dia ada satu polynomial function dan dia ada remainder. Remainder iaitu negatif 54 apabila dibahagikan dengan x plus 2. Okay. So kat sini
divisor adalah x plus 2. So x plus 2 equal to 0. So x sama dengan negatif 2. Okay. So bila kita nak apply remainder theorem, iaitu px is equal to rx. So bermaksud p negatif 2 bersamaan dengan r negatif 2. So remainder negatif 2 ni dah ada, iaitu 54. So p negatif 2, so kita just kena subkan ke dalam kita punya function polynomial negatif 2. So bila saya subkan, saya akan dapat 2 darab negatif 2 kuasa 3. So tak 9 darab negatif 2 kuasa 2 tambah 3 darab negatif 2 tambah b, bersamaan. Ok, ni semua adalah polynomial function yang saya subkan dekat sini. Ok, so r negatif 2 kita dah ada, iaitu remainder-nya ataupun negatif 54. Ok, so bermaksud bersamaan dengan apa? Negatif 54. Ok, boleh tak kita cari value of b? Boleh? Boleh, sir. Ok, so so kita akan dapat negatif 8 darab 2 berapa? Negatif 16. Okay, and then negatif 2 kuasa 2, 4. 4 darab ni dia negatif 36. Tolak 6. Tambah B bersamaan dengan negatif 54. So kat sebelah ni dapat apa? Negatif 52. Betul? Betul ke? Plus B is equal to negative 54. Betul kan? 42. Ini kan saya salah kira? Negatif 42. 58. Negatif 58 kan? Okay. Saya salah kira. Thank you. So, anda betul kan? Okay, itulah perlunya respon. So, negatif 58 sama B. So, jadikan B as a subject. So, negatif 54 plus 58. So, B is equal to apa guys? Four. Boleh. Tak ada hal. Beres. Terima kasih atas respon. Okay. So, seterusnya. PX. Bolehkah ada? Ke saya laju sangat? Ada yang tak faham ke? Okay. Faham. Okay, baik. Okay. Tak faham, laju sangat, beritahu. PX sama dengan 2X cubed minus 3X squared plus 5X minus 6 leaves the remainder of k, okay, when divided by 2x minus 1. Okay, find k. Agak-agak ni kita kena, boleh guna apa? Ni lebih kurang je, cuma tadi kita diberi reminder kan? Reminder kita ada. Tapi sekarang reminder kita tak ada, iaitu k. Kita ada divisor iaitu 2x minus 1, dan kita ada polynomial function iaitu 2x cubed minus 3x squared plus 5x minus 6. So agak-agak macam mana cari k? So boleh teka? Hello. Guna long division. Oish, tak payah pun Asna. Tandakan je. Buat macam tadi, gunakan remainder theorem. Okay, so bila remainder theorem apa dia? Px is equal to Rx. Tapi sekarang ni kita punya divisor tadi adalah 2x minus 1 is equal to 0, betul? So yeah. Maksud x kita bersamaan dengan 1 over 2. So bermaksud P 1 over 2 bersamaan dengan R 1 over 2. Okay, so sekarang ni yang kita nak cari K ni apa sebenarnya? Rx. Yang ni. Betul. R 1 per 2. Betul? Betul. So K tu dekat sini. So kita nak dapatkan macam mana? So sub value 1 over 2 dalam? Px. Yeah, pandai. So bermaksud 2 darab 1 per 2 kuasa 3 tolak 3 darab 1 per 2 kuasa 2 tambah 5 darab 1 per 2 tolak 6. So boleh tak seorang kira apa nilai k? Negatif 2. Negatif apa? 4. Hello? Apa Munirah?
Negatif 4. Negatif 4. Negatif 4. Okey, semua dapat yang sama. Negatif 4. Dapat saya. Okey. Okey, so K is equal to negatif 4. Jangan salah kira pula. Sayanglah sebab kamu dah faham dah boleh buat, tapi kalau salah kira nanti salah. Tapi tak apa, ini objektif kan. Kalau tak ada jawapan tu bermaksud salah kira lah. Ha, atau tapi takut yang tersalah kira tu ada dalam senarai jawapan. Ha, tu pilih pula yang tu. Ha, hati-hatilah. Okay. So, next question. So, px is equal to 2x cubed plus 3x squared minus 23x minus 12 is divided by x squared plus x minus 12. So, find the quotient qx. Okay, ni macam mana? Macam mana nak buat eh? Kita dah ada divisor. Ha, ni divisor sebab dia kata divided. So ni kita punya polynomial function. Kita nak cari qx. Okay, apakah caranya? Anyone? Apa cara yang boleh kita, untuk saya cari quotient? Tadi ada orang sebut tadi. Hasnah sebut tadi. Long division. Ya, yeah. So untuk dapatkan quotient, kita boleh gunakan long division. Sebab bila kita buat long division, macam ni, contoh eh. Hmm. 2x cube plus 3x squared minus 23x minus 12. So kita bahagikan. So kita, ni divisor kita, dx. So dx kita kat sini, iaitu x squared plus x minus 12. Okay. So yang kat atas ni adalah qx. Ha, itulah quotient. So maksudnya kita nak dapatkan expression yang berada di atas itu, iaitu qx. Okay. So kita kena buat long division. Okay. So macam mana nak buat long division? So sentiasa mudah saja. So 2x cube bagikan dengan kepala dia kan? Betul? Betul kan? Ingat tak macam mana nak buat long division? Ingat. Okay, so bermaksud 2x cube kena bahagikan dengan x squared. So dapat apa hasilnya? Potong tinggal x saja. So 2x. So bermaksud bersamaan dengan 2x. So dekat atas ni saya akan darabkan dengan 2x. So 2x. Okay. So kita darabkan satu persatu lah. So x squared times 2x, kita akan dapat apa? 2x cubed. 2x cubed. And then x times 2x, kita dapat apa? 2x squared. And then negative 12 times 2x, kita akan dapat negative 24x. Okay. So kat sini operasinya sentiasa tolak. So kita buat satu garis. So 2x cubed minus 2x cubed dapat 0 lah. So 3x squared minus positive 2x squared akan dapat apa? X squared. X squared. Okay. And then negative 23x minus with negative 24x. Sorry. Negative 23x minus with negative 24x. So dia akan jadi tambah kan? Sebab negatif dengan negatif akan jadi positif. So negatif 23 tambah 24x. Dapat apa? X. So plus x. Okay. So yang ni turunkan sebab dia tak ada buat apa-apa. So negatif letak. Okay. So the next step untuk kita teruskan adalah kita ambil kepala kat sini x squared bahagikan pula dengan x squared ni. So maksud x squared divide by x squared is equivalent to 1. So maksud kat atas ni saya akan buat apa? Plus 1. So x squared times 1 akan dapat x squared. And then x times 1 akan dapat plus x. Negative 12 plus 1 akan dapat negative 12. So macam saya cakap, operasi sentiasa tolak. Tolak. So ada remainder tak? Ada remainder kan? So bermaksud ini bila remainder 0 ataupun tiada remainder, so bermaksud kat atas ni adalah factor. Okay. So bermaksud kita punya qx tadi bersamaan dengan apa? Qx bersamaan dengan
2x plus 1. Betul tak? Betul. Okay, so ni qx. Kat sini dx. Yang kat bawah ni adalah rx. Okay. So, mudah aja. Sini memang kena tak ada cara lain lah. Terpaksalah kita buat long division. Okay. Okay. Next example. So, question 6. So, given px is equal to 4x cubed minus 10x squared minus 2x plus 12. So, factorize completely. Ha, so, ni macam mana nak buat eh? Perlu tak saya nak buat long division? Tak, sepatutnya. Dalam kerja sepatutnya memang kena buat long division. Yang pertama, kena try and error. Dan kita buat long division untuk factorize completely. So, untuk soalan objektif, kita buat macam mana je? Calculator. Okay, so apa nilai dia? Masukkan sub value for x cube. Negatif 1. Sekejap eh. Negatif 1. So bermaksud bila saya factorizekan akan dapat negatif 1. Betul? Betul. Lagi? 2. 3 per 2. 3 per 2. Tambah. Sorry, 2 ke negatif 2 tadi? 2, 3 per 2. 2 pasal 3 per 2. Okay. 2. And then 3 per 2. Bermaksud 2x tolak 3. Okay. So, cari jawapan dia iaitu x bersamaan dengan negatif 1. 2 ataupun 3 per 2. Ha, kalau bentuk factorize macam ni, bentuk kurungan. Okay. Bentuk bracket. Ha, itu factorize. Kalau zeros, kita buat ayat tadi macam zeros bla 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 bla. Kalau root, dia x sama dengan. X sama dengan. Ha, ni kalau yang bawah ni adalah root lah. Ni bentuk root. Ha, tu cara notation untuk zeros, root dan juga factorization. Okay. Ada soalan? Tak ada, boleh ke? Boleh, boleh. Okay, boleh. Thank you. Tak ada. Okay, so kita continue. So the degree of the polynomials px is equal to in bracket x plus 1 minus 4x blah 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 if. Okay, so dia nak tahu apa? Apakah itu degree of polynomial? Siapa tahu? Ha, kalau ada ni, buka lah nota chapter 6 tu. Ha, tengok apa degree of polynomial. Siapa tahu? Siapa dapat teka dengan betul, saya belanja ice cream on the day bila masuk nanti. Tak ada eh? Takkanlah tak ada salin kat nota pun. Eh. Oh tak ada. Semua menyepi. Krik, krik, krik. Awak ada tengok satu video tak? Oh dah tengok kan yang saya forward dekat dekat group tadi tu. Masa tanya soalan semua krik, krik, krik. Tapi bila ambil kelas je. Terima kasih sir. Terima kasih sir. Terima kasih. Semua semua orang boleh jawab. Okay. So itulah dia punya suasana eh. Okay. Kita tengok eh. So the degree of polynomial bermaksud dia nak tahu apakah kuasa tertinggi. Eh? Kuasa tertinggi pada kita punya polynomial. Ha. So, kita lihat kat sini. Apakah kuasa tertinggi kita? Dalam kita punya function polynomial ni. Tiga. Ya. Tiga. Ah, tapi polynomial bukan satu bracket ni saja. Polynomial including x plus 1 sekali. So, kalau x plus 1 ni kita expandkan dia. So, bermaksud kuasa tertinggi akan jadi apa? Empat. Ya. Yeah. So, jawapan dia degree of polynomial bersamaan dengan 4. Ha, sebab bila kita expand ni, x kuasa 3 ni akan jadi x kuasa 4. So itu adalah kuasa yang tertinggi dalam kita punya polynomial function. Boleh faham? Boleh. Oh, okay. Okay, dah pukul 12 kan korang. Lapar agaknya. Okay, given px is equal to 5x plus 2 and qx is equal to x cubed minus x, find 1 over 3 px dot q
QX. Okey, ni apa maksudnya dot just ni? Darab. Okey, darab. So bermaksud kamu kena settlekan yang ada dalam kurungan ni terlebih dahulu. Baru kita darabkan dengan 1 over 3. Okey. So 1 over 3 tu kita biar kat luar. So bermaksud apakah PX? Itu 5X plus 2 darabkan dengan X cube minus X. Okey, macam mana nak darabkan ni? So kamu kena darab satu-satu lah. Ini darab ni dulu. Itu ini. Satu ini. Itu yang ini. Okey. So kita expand lah. So, kita akan dapat 1 over 3. Okey, dapat apa? 5X. Dapat apa? 5X to the power of 4. And then minus 5x squared plus 2x cubed and then minus 2x. Okay. So baru kita darabkan dengan 1 over 3 tu. So kita akan dapat last kali. Ada tak yang kita boleh simplify tak ada? Kita ada. So maksud dia akan jadi 5 over 3x to the power of 4 plus 2x cubed over 3. Minus 5x squared over 3 minus 2x over 3. Okay. So, itu macam nak darab. Ha, kita selesaikan dalam bracket. Dan baru kita darabkan dengan 1 per 3 untuk setiap term tu. Okay. Okay. Question 9. Okay. Find all the roots of px. Okay. Ni macam mana? Nak buat 3x cubed minus 2x squared minus 17x minus 12. So, using apa lagi? Huh? Calculator. Okay, boleh tak siapa-siapa dapatkan dia punya jawapan? Masukkan dalam calculator. Nampak tak? Dapat. Depannya? Okay. 3. 3. Okay. Negatif 1. Okay. Negatif 4 per 3. Okay. So bila dia mention dekat sini root, so cara notation tadi saya dah ajar kan, saya dah beritahu. Kalau root bermaksud tadi apa putri pertama? 3 negatif 1 kan? 1. Negatif 1 lagi? Negatif 4 per 3. Negatif 4 per 3. Okay. So ni cara penulisan untuk root. Dia X sama dengan. Kalau apa tadi? Factorization dia bracket. X tolak apa, X tolak apa. Ni factorization. Kalau zeros, dia kita senaraikan je. 3, negatif 1, negatif 4 per 3. So tolong bezakan. Okay, so itu soalan yang ke-9. Then soalan 10. Which of the following is a polynomial? So which one is a polynomial? Yang mana bukan? So yang bukan ada 3 lah. So yang polynomial hanya 1. Okay, A. Polynomial ke tak? Panggil sikit sama. Engku Nur Alia. Ada? Engku Nur Alia. A ni polinomial ke tak? Macam mana kita tahu dia polinomial ke tak? So, saya lah, sir. Maaf, Fidah Tuan. Terima kasih. Betul jawapan dia A. Ya? Ya. Yeah. Apa yang menyebabkan awak kopi dia A? Sebab dia apa? Ada kuasa 3. Dia ada kuasa 2. Yang 2 per X tu 1 je. Tapi. Cuba fikir. Wait. Cuba fikir semula. B. Umar, kenapa B? Tadi Afizah tu dia kata A tapi last minute dia tarik balik. Dia macam perasan ada something wrong dekat situ. Kat mana yang pelik dia Afizah tu? Per X. Okay, thank you Lee. Ni Lee ke Afiq ni? Kongsi dengan Afiq lagi ke Lee?
Tak. Tak eh. So per x eh, so polinomial dia tak ada bentuk ni, bentuk reciprocal eh. 2 over x. So pada B, tadi Umar kata, Umar Nofal kata B. Kenapa B? B boleh tak? Pun tak boleh. Nampak ni ada x kuasa negatif 2. Kuasa negatif. Ha, 1 per x kuasa 2 betul? Untuk D, x 1 per 2 boleh tak? Dia tak boleh. Dia start 1, 2, 3 and so on. Ha, dia tak ada kuasa less than 1. Boleh tak? Boleh ke? So bermaksud? Si. A, B salah. D pun salah. Yang betul? C. So kenapa D salah sah? Sebab tak boleh 1 per 2. Okay. Dia bermula pada 1. Eh? Degree of polynomial 1, 2, 3. Boleh? Boleh sah. Oh, senang ni soalan. Ha, ni soalan yang berulang lah saya rasa. Find all the zeros of PX. So agak-agak macam mana ni? Ni kalau tak guna kalkulator pun tak apa ni. Boleh congak je. Betul tak? Kita factorize 3X. Lepas tu tinggal apa kat dalam? X kuasa 2 tolak 1 kan? So kita akan dapat 3X. Yang dalam ni boleh factorize lagi. X tolak 1. X tambah 1. So zeros dia adalah yang pertama 3X sama dengan 0. X tolak 1 sama dengan 0. X tambah 1 sama dengan 0. So X sama dengan 0. X sama dengan 1. X sama dengan negatif 1. Ha, jangan ingat yang kosong ni bukan bukan zeros. Ha, dia pun one of the zeros. Dia bukan one of the factor juga. So X sama dengan 0. X sama dengan 1. Dan juga X sama dengan negatif 1. Tapi kalau kamu tak nak buat cara saya ni pun, boleh tekan calculator. Boleh ke? Boleh, sir. Okay. So, tapi dia minta zeros. Macam saya cakap tu, zeros, kita just list out je. Kita punya zeros. So, 0, 1, negative 1. Okay. And then, question 12. Given mx cubed plus 4x squared minus x plus 3 is equal to qx in bracket x plus 1, x plus 3 plus 2x minus 5. So, find m. Saya nak dapatkan M. Bosan lah. Ni saya bagi kerja rumah. Ni DIY. Fikir kan? Saya je bagi. Okay. Soalan 13. Choose correct statement. Okay. Ni bentuk apa? Bentuk apa ni? Azmi Adam. Bentuk apa ni? Ingat tak? Tak ingat asa. Ha, tak ingat tak apa. It's okay. So bermaksud kamu mungkin tak revise lagi lah. Okay, tak ingat ni bentuk apa? Siapa dapat teka? So, tadi Azmi ada dapat teka. Pergi kepada Masyita. Masyita? Bentuk apa ni? Kita pecahkan kepada A, B, C. Ha, ni antara soalan assignment ni. Soalan group assignment. Proper fractions. Thank you Nevia, tapi tak tepat. Sikit lagi. Fraction tu ada tapi partial fraction? Yeah, partial fraction. So partial fraction. Tengok balik video YouTube. Under topic partial fraction. Okay, macam mana kita nak pecahkan kepada A, B, C. Okay, dia ada tiga bentuk kan. So langkah pertama kita kena tengok pada denominator kita ni kena, boleh apa? Boleh apa? Sekarang ni kita nak pilih statement yang betul. So kita tengok pada soalan statement pertama. So tengok pada denominator ni kita boleh factorize ataupun tidak. So kalau boleh factorize, kita boleh pecahkan dia. So x squared minus x, boleh tak kita factorizekan dia? Ha? Boleh tak?
Boleh factorize. So macam mana boleh factorize? So x squared minus x ni bersamaan dengan kita keluarkan x. Keluarkan x at square f minus 1. Ha. So bermaksud kat sini kita boleh ubah dia jadi apa? Sorry. Contoh kat sebelah sini ya. Bermaksud kat sebelah sini bersamaan dengan 3 per x x tolak 1. Okay. Bila kita pecahkan kepada bentuk AB AB tu, ha, so kita ada dua faktor lah. X sama dengan 0, X sama dengan 1. So dia akan jadi A per X, betul? Dan juga B per X tolak 1. Nampak? So sentiasa kena check pada denominator ni dia boleh factorize ataupun tidak. Boleh kah? So bermaksud statement yang pertama ni betul. Statement yang kedua, sama dia yang awak abaikan yang atas, eh. Abaikan yang atas ni. Awak tengok yang kat bawah ni. Okay. So 2x over x minus 1. Okay. X minus 2 squared. Okay. Ni jenis apa ni? Repeated. Apa dia? Repeated. Betul? Ha, sebab dia ada x tolak 2. Kuasa 2. So, maksud dia ada 2 kali. So kalau bentuk repeated, dia akan jadi macam mana? Ha, inilah cara dia partial fraction dia. A per x tolak 1 tambah B per x tolak 2 tambah C per x tolak 2 kuasa 2. Maksud dia ada tambahan x tolak 2 ni. Ha, sebab dia repeated. Ha, dia 2 kali. So x tolak 2 dan juga x tolak 2 kuasa 2 itself. Boleh? Maksud 2 ni betul ke tak? Yang kedua. Betul. Okey, kita lihat pada yang ketiga. Betul tak? Okey, macam saya cakap tadi, sentiasa check pada dino. Boleh can be factorized or not? Dia sepatutnya can be factorized. X squared, negative 12 plus x minus x squared tu boleh tak? Kita factorizekan dia. Kena check. Dapat apa? Kamu masuk dekat calculator dapat apa? Boleh boleh factorize ke tak? Macam mana? Tak faham. Ha? Apa Puteri? Tak faham yang mana Puteri? Oh sudah tak faham pula dia. Okey. Ni kat sini ni awak cuba tengok kita boleh factorizekan dia ke tak? Kalau tak boleh factorize bermaksud kita dapat calculator tu dia tak dapat nombor cantik lah. Boleh juga. Dia ada I kat belakang. Boleh. Boleh. Ya ke? You sure? 12 plus x minus x squared. Boleh ke? Saya tekan tadi tak boleh. Sekejap saya masukkan negatif 1 and 12. Oh boleh eh. So kita dapat apa? X tolak 4 dengan apa? X tolak 4 x dengan tambah x tambah 3. 3. Okay betul. So bermaksud kita boleh pecahkan kat sini. Jadi 5x minus 2 over x plus 1 and x plus 3 and x minus 4, betul? So bermaksud betul tak cara pecahan dia macam ni? Kalau bx plus c ni biasanya untuk kuadratik punya bentuk yang tak boleh difaktorizekan. Boleh? So bermaksud yang ni kalau cara yang betulnya dia akan jadi gini. A per x tambah 1 tambah b per x tambah 3 tambah c per x tolak 4. Ha, ni yang betul. Ha, bukan bentuk bx sama c ni. Bx sama c ni sekiranya kuasa 2 ni cannot be factorized. Faham tak? Boleh eh? Sir. Ya? Yeah? Sumpah tak faham, sir. Tak faham yang mana? Fatin? Baik, cakap gitu je. Betul ke? Terletak. Apa dia? Ya, atas awak ya. Tak faham? Sebab yang mana?
Awak tak faham sebab awak tak dengar tak tengok video kuliah lagi ke? Awak join kuliah ke tak? Yang nombor tiga tu, sir. Yelah. Awak tak faham yang mana? Apa yang awak tak fahamnya? Confused. Tak dapat jawapan. Tak dapat jawapan? Memang tak dapat jawapan. Sebab statement dia salah. Statement dia macam ni. Dia BX tambah C bila dia pecahkan tu. Dia buat jadi partial fraction. Tapi sebenarnya kat bawah ni, kan saya kata kita kena sense check pada denominator ni sama ada dia boleh factorize ke tak. So since tadi kawan kita dah check, saya pun dah check, sebenarnya 12 plus x minus x square ni kita boleh factorize kan, betul tak? Betul ke? Betul kan Nabiah tadi? Kita boleh factorize kan? Okay. So bermaksud kita boleh pecahkan dia jadi bentuk ini. A, B dan C. So kita ambil setiap satu. So dia pecah gini. Okay, kalau awak tak ingat ni, awak kena tengok under partial fraction, dia ada tiga jenis. Ha, macam mana cara pecah tu. Okay. So itu soalan yang ke-13. Okay, and then soalan 14. Soalan 14, okay, ni partial fraction. So dia suruh kita cari value of A sahaja. Okay, value of A sahaja. Patutnya kalau kita selesaikan, ialah memang kena cari A dengan B, tapi dia nak A saja. Okay, so kalau nak A saja, mudah saja. Okay, so langkah pertama nak dapatkan A, so 2x over x plus 1 x minus 2. Okay, so kita darab silangan dia. So x plus 1 darabkan dengan x plus 1 x minus 2. Okay, tambah B per X tolak 2 darabkan dengan X plus 1 X minus 2. Okay, so nanti kita akan cancel out kan dia, X plus 1 dengan X plus 1, X minus 2 dengan X minus 2. So bermaksud 2X bersamaan dengan A times with X minus 2 plus B X plus 1. Okay, kalau awak tak faham partial fraction ni, awak takkan boleh jawab group assignment. So awak kena tengok video balik. Okay. Okay, so macam mana kita nak dapatkan value of A? Okay, so ada dua cara. Sama ada compare coefficient ataupun substitution method. So yang siapa ajar, tapi nah, Madam Zu ajar. Madam Zu ajar itu. So kamu kena guna method of substitution. So sekarang ni macam mana nak guna method of substitution? Dia tengok pada pasangan dia. So A ada X minus 2, B ada X plus 1. So untuk cari A, saya boleh gunakan value of X minus 2 ni. Okay, iaitu A X minus 2. Okay, so when, okay, so X minus 2, sorry, saya kira kat tepi, sama dengan kosong. So bermaksud X sama dengan 2. So bermaksud when X equal to 2, so saya akan sub ke dalam equation ni. So masukkan 2 darab 2 tambah A darab 2 tolak 2 tambah B darab 2 tambah 1. Okay, so kamu akan dapat 4 darab A darab 0 tambah 3B. Okay, and then 4 sama dengan 3B. Okay, so B sama dengan 4 over 3. Okay, ni nak dapatkan B. Ha, tapi kita nak dapatkan apa? Kita nak cari A. Sebab soalan specifically, sebab ni soalan objektif, so dia nak A saja. So kalau ni nak cari A, jangan kita guna kat sini, tapi kita gunakan maklumat yang berada di B, iaitu X sama dengan negatif 1. So X tambah 1 bersamaan dengan kosong. So maksud X sama dengan negatif 1. So by using method of substitution, when X equal to negative 1, okay, so saya akan masukkan ke dalam function yang sama kat sini, okay, pada 2X, 2X ni. Okay, so kamu akan dapat 2 times negative 1 is equal to A times negative 1 minus 2
And then plus B tadi kita dah dapat 4 over 3. So kita just gunakan value of 4 over 3. Okay. So kat situ kita ada X kan. X kita iaitu negative 1. So negative 1 plus 1. So still akan dapat 0. So maksud negative 2. Negative 1 tolak 2 akan dapat negative 3. So 4 per 3 negative 1 tambah 1 akan kosong. So akan dapat kosong. So maksud A bersamaan dengan 2 per 3. So kita dapat dah jawapan dia, iaitu A bersamaan dengan 2 per 3. So untuk dapatkan value of A, so yang pertama, langkah pertama kamu dia dah pecahkan, dia dah cantik dah. So kamu just darab silangkan ni untuk dapatkan apa partner dia. So and then terjadi bentuk sebaris macam ni, kita tak value. So kalau kita nak cari A, kita tak boleh guna value of A, kita kena guna value of B. Kalau dia dah cari B, kita gunakan value of X equal to 2. Boleh ya? Boleh ke? Boleh. Boleh. Aziz Zul, kau jerit, kau marah ke apa? Bukan, lain slow. Aduh, sakit telinga. Okay. So, ada 14 soalan untuk topik 6 dan 14 soalan untuk topik 5. So, kalau tadi saya tengok macam ada yang dah takut dah tu, tak faham langsung. So, bermaksud mungkin kamu tak tengok video lagi lah. So, kalau tak tengok video, kamu boleh pergi kat saya punya YouTube. Yeah. Cari video. Topik 6. Saya rasa saya dah forward dah. Saya dah forward kat grup tele. Bukan yang kuliah kita, tapi yang video saya. Ada tak? Ha ni. Kau boleh tengok ni. Topik 6. Ha ni ada tiga video tak silap saya. Ke keempat. Ha. Kalau kamu nak specifically polynomial, boleh tengok kat sini lah. Something wrong kan. Oh, sebab saya tengah share screen. So dia tak boleh play. It's okay. Ada ya? Ha, so kalau ada, so kamu boleh tengok video-video yang saya sharekan tu. Tengok semula. Ha, sekejap eh. So boleh tengok kat situ, saya ada sharekan dia. Boleh eh? Sebab saya dah letak kat grup tele, so kamu boleh refer kat situ saja. Ada apa-apa soalan ke? Guys, hello. Megat. Megat Akil, lama tak dengar suara. Tak ada, sir. Okay, Ikmal Azrai. Ada, sir. Eh, bukan tanya ada ke tak ada. Ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada soalan. Ada. Tak ada. Ha, tak ada soalan. Okey. Bukan tanya kau ada ke tak. Okey, kalau tak ada soalan saya rasa sampai sini saja. So saya dah ni awak boleh tengok nanti semula ulangan saya dah record di YouTube untuk yang chapter 5 sampai tak dapat dengar itu. So boleh tengok semula. Ha, dia mudah je. So kalau awak tak dapat juga awak kena tengok balik video-video yang saya bagilah. Ha. Ataupun yang ada kat sini masih tak boleh jumpa sebab kamu ada masih tempoh kuarantin, self quarantine tu seminggu lagi kan. So by next week insyaAllah kita boleh face to face. Okay, berapa ramai lagi yang tak balik? Antara 91 orang ni. Oh ramai juga. Saya dah. Oh ramai dah balik eh. Oh yang angkat tangan ni tak balik eh. Okay. Yang tak balik ni sebab apa? Tak dapat second dose lagi ke? Settlekan lesen, sir. Oh, ada settlekan lesen. Lagi? Vaksin lambat, sir. Oh, maksudnya belum dapat second dose? Tapi awak akan balik 30 bulan kan? Ke tak? Haa. Okay. So, by 30 bulan, insyaAllah semua dah ada. Okay, guys. So, that's all from me. So,
saya pun tak tahu tahap tahap kesihatan mental awak macam mana. Kalau ada apa-apa masalah, jangan risau, boleh share kat saya. Saya sudi mendengar. Kalau yang mana saya boleh tolong, saya akan tolonglah. Jangan pendam. Okay, kita tak naklah sesuatu yang buruk berlaku pada diri kita. So stay safe. Stay safe and take care. Okay, yeah. Thank you sir. Okay, assalamualaikum. Thank you sir. Okay. Thank you sir. Okay, sir.